Mantap lah Mi. Pagi. Ni dengar suara aku ni. Wei, tengok motor baik. Hello, Mi. Dengar, dengar juga. Motor tu tengok. Welcome Fazril. Oh, Bakis ada ni lah, Chan. Hello. Daripada Syami. Hai Syami. Hello Fazril. Dengar? Saya nak tutup komen ni. Dah. Sorry. Sekejap. Welcome Fazril, welcome Faris. Ini semua fan Bakis ni. Kita tunggu lagi orang lain masuk. Bagaimana lain ke ya? Video. Sebarkan. Sebarkan di dunia. Kita nak lihat lah. Selain live ni korang boleh ada peluang untuk menang 2 jet voucher. RM2. Tu korang kena tunggu. Don, suara putus-putus Don. Suara macam putus-putus je. Tu cakap lagi. Boleh? Ah, okey. Ah, tu dia. Ustaz Syami kita suruh menggunakan. Tak boleh Ustaz lagi, Miss. Hai, Kak Batin. Tadi try pakai earbud tau. Kita slow lah volume. Kena kena padam lah. Tak function lah. Okay, seminit lagi kita start. So kalau korang ada soalan boleh tanya dekat dekat bawah kanan tu ada question punya poll. So nanti kita boleh pop up untuk Balkis jawab. Boleh start eh? Okay. Okay, start eh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan pagi kepada semua kita punya audience yang dah masuk ni. Kita ada siapa eh? So, kita ada Syami. Oh, tadi kita ada Fatin dengan Faris tadi. Alright. So, okay, welcome Kak Hani. So, kita, sebelum kita start, Don nak intro sikit tentang apa live ni. So, live ni adalah Sembang Santai Don. Di mana tahun ni adalah tahun kedua Don buat. So, tahun lepas Don buat, dah buat dari Januari sampai Jun. So, tahun ni kita start lambat sikit. Kita bagi Raya Cina dulu. So, sekarang so hari ni adalah first punya SSD lah Sembang Santai Don. Untuk malam ni kita bawa seorang gadis. Dia kecil orangnya tapi dia punya ilmu pun, ilmu tentang kewangan banyak. So nama dia adalah Balkis Farhana, Retirement Specialist. Dan tajuk malam ni ialah 5 tips ubah kewangan anak muda tahun 2022. So yes, kita akan intro macam ni. Kita bagi speaker sendiri intro. So kita pass kepada Balkis untuk intro lah. Seorang tak kenal lagi Balkis. Don pun tak kenal Balkis ni siapa. Okay. Alright. So boleh mula ke? Boleh start ke? Sila. Okay. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much Don sebab sudi jemput Balkis sebagai guest speaker pertama untuk SSD tahun 2022. Semoga diberikan... Ah, tu lah, dah invite dah tahun lepas tapi tak berkesempatan. So insyaAllah semoga diberi kemudahan untuk teruskanlah untuk tambah ilmu kepada especially anak muda lah kan.
And then, oh ada orang cakap hi kat saya lah. Hi Fatina Zati. Hello. Hi Fauzi. Okay. So, so juga terima kasih juga dekat semua yang sudi join live malam ni. Ada 5 orang ni kan. Thank you so much sebab sudi get ilmu. InsyaAllah moga adalah sikit-sikit lah ilmu yang bagi share ni boleh menjadi orang kata manfaat lah agak untuk future financial planning. Alright. So, okay, nama diberi Wanda Batifah Hana. Saya merupakan orang KL, orang Subang je, stay kat Subang. And, yes, teman saya. So, sekarang saya bekerja sebagai consultant, retirement specialist where I help people untuk untuk plan for their retirement, investments and so on lah about kewangan. And then, dari segi kalau macam studies, Alhamdulillah tahun lepas bagi tahu belajar, dah belajar degree dah. So dah bebas daripada study akademik. Tapi kena teruskanlah, hidup ni kan satu journey pembelajaran. So teruskanlah belajar ilmu kewangan pula. And then bagi belajar dekat INTI International University Nilai in Business Administration. And then dari segi pengalaman kerja, Alhamdulillah Baki dah start kerja daripada umur 18 tahun sebagai service crew dekat kedai makan. And also after that sebagai barista dekat Starbucks. And slowly venture minat dalam professional industry which is consultancy lah. So sedikit sebanyak ikulah apa yang Baki lakukan. Oh ya, yeah, pengalaman sebagai consultant Alhamdulillah almost 2 years. And pengalaman sebagai investor almost 5 years already lah, Alhamdulillah. Okay, so itu adalah sedikit background. And juga, Don, ada pun soalan lagi ke nak kena explain pasal diri sendiri? Macam seronok. Tadi apa, consultant 3 tahun? 2. Ini tahun kedua. Ha, ini tahun kedua. Oh, kau. So, kalau kita tanya umur dia, muda lagi lah sepatutnya. Macam itulah. Kasih kan. Alright. Okay, so selamat datang yang baru join. So, alright, so malam ni kita punya topik adalah 5 tips ubah kewangan anak muda tahun 2022. Dan kita ada Balkis Fahana, retirement specialist. Dan di di akhir, tak adalah akhir lah, antara tengah-tengah live ni, kita akan ada quiz. So orang kena aware lah dengan apa yang Balkis share. Sebab quiz tu, jawapannya adalah ada quiz dan korang akan menang 2 grab vouchers RM2 je lah, seorang satu. So tak apa kita buang masa, kita terus masuk dalam topik kita malam ni. So apakah 5 tips ubah kewangan anak muda untuk tahun 2022 ni? Okay, so thank you Don. Bagi saya akan mulakan perkongsian 5 tips ubah kewangan untuk anak muda. Alright, so first thing first, apa yang ramai sangat orang anak muda lah, especially bila sangat kewangan ni, apa yang diorang selalu nak is something yang besar. Contoh macam nak invest, nak kaya and so on. Tapi yang paling utama sebenarnya dalam kita urus kewangan, ubah kewangan kita adalah kena pandai cari duit dulu. So yang pertama, tips yang pertama, you have to know how to make money. Kena tahu cara nak cari duit tetap, cara nak jadi cari duit tambahan juga. Sebab tak kisahlah you nak bercerita pasal investment saham ke, pasal apa-apa jenis investment pun, tapi kalau you tak ada duit, apa gunanya kan? Betul tak? Dan skill nak buat duit ni bukannya orang kata pupuk waktu dah habis belajar. Sebenarnya daripada kita jadi student pun kita dah boleh cari cara untuk nak pandai buat duit. So barista lah. Kalau seperti contohnya barista lah. Kerja paling mudah je. Jumpa orang bagi kopi yang cakap-cakap macam tu kan. Nah, itulah antaranya. Sebab bagi dulu pun kerja sambil belajar. So jangan tunggu sampai habis belajar baru nak start pick up orang kata skill-skill bekerja dengan orang. Tapi start early, daripada you student pun you boleh buat. So macam mana you nak buat, nak start cari ataupun nak dapatkan income sendiri ataupun income tambahan ni, is actually ada dua. Yang pertama is you daripada based on your apa academic qualification lah. You dah fresh grad kan, dah graduate. You contoh dalam business ke, dalam law ke, dalam medical ke, you nak kena, of course lah kena apply kerja. Kan, so nak kena apply kerja ni, I would say sekarang bukan senang. Betul tak Don, nak cari kerja sekarang senang ke susah Don? Tak tahulah, tak pernah apply. Tak pernah apply eh? Oh itu freelance punya macam entrepreneur, dia tak pernah apply, tak pernah fikir saya nak apply job. Job street semua dia tak kisah, dia just so ramailah kawan-kawan Bakis pun cakap memang quite quite tough untuk nak cari kerja. Lagilah ada institution yang nak
suruh ada pengalaman bekerja tapi dia baru fresh grad. So macam mana nak apply kerja tu kan? So banyak sangat orang kata cabaran kat situ, tapi don't give up. Untuk fresh graduate, you have to keep up, orang kata apply je. Cari je kerja tu, apply, apply, apply. And then sementara nak dapat kerja tu, make sure you tambah skill-skill tambahan. Contoh macam Excel ke, Microsoft Word ke, benda-benda yang tak pernah try ke kan. Nak buat apps ke, ambil explore je benda tu. Walaupun you graduate accounting, tapi you should tambah knowledge tambahan yang buatkan employer nak dekat you. Itu untuk cari orang kata income tetap lah. Dan dari segi cari income tambahan ni pula, untuk you yang ada kelebihan, contoh ada bakat, talent nak buat baking ke, masak ataupun pandai designing, jangan sia-siakan talent tu. Gunakan talent tu, kelebihan tu ke arah yang boleh mendatangkan income pada you. Sekarang ni banyak sangat cara, even tengok YouTube online pun orang share masak-masak pun dapat duit kan. So gunakan kelebihan yang you ada tu, ajar orang lain and you make money. Untuk yang macam nak buat business kan, macam baking ke, masak-masak ke, ambil order waktu weekdays, lepas tu buatlah promote waktu weekdays je, lepas tu jual lah waktu weekend, hantarlah waktu weekend kan. So nampak tak, dia tak payah susah pun nak kena sewa kedai, nak kena buka, nak kena fikir stok bahan lah apa semua, tak payah. Buat something yang suka-suka, nak buat kek batik ke, simple-simple stuff, and then you boleh jual during the weekends. Boleh juga kalau you pandai jadi macam agent dropship ke, agent ke kan, stockist ke, buat Instagram sendiri, promote online. Sekarang ni apa lah yang selalu orang buat, selalu affiliate marketing. Affiliate marketing, you promotekan kos orang lain tapi commission dapat kat you. Betul tak? Dah pernah buat tak? Macam ni. Ni my affiliate. Betul. So kalau macam Shopee pun boleh kat. Siapa-siapa yang suka nak spend kat Shopee tu, why not instead of just shopping, you jadi Shopee ambassador, dia panggil Shopee ambassador program, SAP. Jadi ambassador dia orang promotekan barang yang you beli dekat Shopee tu. Promote benda-benda mengepek lah, pembagi selembut ke, baju pelik-pelik lah, macam homemade ke apa. Kau promote lah kat situ, dapat duit apa. So, make money, right? Itu banyak lah cara sebenarnya untuk nak buat income ni. Cuma kita kena rajin export. Nak atau tak nak je. Okay? Shopee yang bersedia. Yang penting, I kena guna Instagram ataupun Facebook account yang ada 1,000 lebih followers. Tu je dia punya syarat. Lepas tu, you have to promote lah apa-apa produk. Commission dia cap dekat RM50 untuk satu produk. So kalau you jual produk peti sejuk RM3,000 ke, dapat commission RM50 ke lah, paling tinggi dia. Macam tu lah lebih kurang. Tapi, yelah macam-macam cara kan nak buat duit kan. So itu yang apa, cara buat duit online lah. Lepas tu macam Itu Starbucks ke? Bukan, I masak. I masak pun lain macam Okay, so first tadi lah, kita perlu cari duit lah. So sama ada dengan akademik kita ataupun skills kita lah. So macam sekarang kita, waktu COVID ni kita nampak satu punca penempatan tak cukup. So kita nampak ramai yang dah bekerja pun, sama ada dia tukar fully business ataupun dia buat part-time business. So kalau korang macam pening kepala kan, tak ada skill nak, nak buat apa, nak buat kit ke, nak buat biskut ke, sekarang ada banyak business yang boleh di dropship kan. Tak perlu pegang barang, tak perlu pegang stock kan. So korang just cari customer, promote je. Yeah, you hantar, yes, promote. Ada lagi satu tadi, saya baru belajar, dan baru belajar adalah Shopee ambassador lah. So ni Don pun tak tahu apa, first time dengar. Alright. So lagi satu nak tambah? Lagi? Kalau untuk yang suka buat kerja macam hujung minggu kan, nak cari kerja-kerja promoter hujung minggu, boleh download apps Troopers. Sekejap, type kat bawah ni. Troopers. Kita orang kampung tak erti. So app Troopers ni bagusnya, you tak adalah macam kena berjumpa dengan employer ke apa ke, sign up. Lepas tu dia akan tunjukkan job-job yang available dekat kawasan sekitar kita, hari apa yang kita nak, and then gaji akan dapat based on job tu lah. Kalau dia kata jadi promoter 2 hari dapat RM200, nanti dapatlah gaji RM200 tu. Macam tu lah basically. Ada lagi satu yang dia tahu, Go Get apa? Ni freelance punya apps. Saya orang kampung. Tak tahu. Orang kampung punya tahu tak? I must. Alright.
So selamat datang yang baru masuk ni. Ramai pun masuk kan. Nazrul, Nurin, Putri Licious, Darshini, Fazlin, Fatini, Adawi lah. Ni semua fans Bakis lah ni. Maria, Mirul, Iqmal. Dan ramai lagi. Okay. So, dia dah masuk tisa kedua ke? Yes, boleh? Silakan. Okay, so seterusnya. So tips yang pertama tadi habis, you kena pandai buat income dulu. Cari income, side income, full time income ke, kena ada income dulu. Baru you boleh cerita pasal kewangan yang lain-lain. Okay, tips ubah kewangan yang kedua untuk anak muda adalah kena ada monthly personal budgeting. Sebab berapa ramai antara kita yang bila dah habis belajar, dah dapat duit sendiri, tak pandai nak bezakan yang mana satu kehendak, yang mana satu kemahuan. Kalau boleh hari-hari nak K-Fry, kalau boleh hari-hari nak GrabFood, kalau boleh hari-hari nak Starbucks. Berapa ramai di antara anak muda zaman sekarang yang kalau kita dulu-dulu KFC tu, kena kalau nak beli KFC, kena dapat nombor satu lah dalam kelas. Waktu kecil-kecil, barulah mak ayah belanja KFC. Tapi kita anak muda sekarang ni, nak makan apa, paling simple saya kat GrabFood adalah KFC. Senang je nak dapat benda tu semua kat hujung jari je. So, kita pun tak nak bezakan. Kemahuan ke kehendak? Adakah itu perlu ke ataupun hanyalah kehendak kita yang yang tak dapat dikontrol tu kan? Jadi penting untuk kita ada kita punya monthly personal budgeting. Personal budgeting ni dia macam sebenarnya kita nak ada orang kata kesedaran duit kita ni pergi mana setiap bulan. Ramai sangat orang dah bagi cakap dengan fresh graduate yang dapat gaji. Kadang-kadang ada yang gaji besar kan, macam dekat 4,000 lebih kan, especially yang professional graduate. Diorang sangat tak tahu nak buat apa dengan duit tu. End up diorang beli kereta Honda City sebiji. Macam tu. So dia tak dapat nak bezakan tau. Macam mana, oh sebenarnya as fresh graduate, orang yang baru first time dapat gaji, you kena tahu pengagihan, budget dulu duit you tu pergi mana setiap bulan. So dia ada macam-macam teknik. Ada orang dia suka guna teknik 50-30-20. 50% untuk belanja, 30% untuk dia punya kehendak dia tu yang tak berhabis, GrabFood tu. 20 tu untuk dia punya simpanan ataupun pelaburan. Yeah, dan juga takaful. Cik, kena masukkan juga kan. Nanti kan host ni agent takaful. So dia kena cerita juga. Tiba. So itu teknik yang pertama. 50-30-20. Ada juga orang yang buat zero-based budgeting. Dia dapat gaji RM4,000, dia list satu-satu. RM1,000 untuk bayar rumah. Contohlah, duduk kat KL rumah sebiji, seorang-seorang tinggal. RM1,000 bayar. Lepas tu dia bayar bil elektrik, bil handphone, bayar sewa kereta. Dia listkan one by one duit dia. Sampai the last RM1, 10 sen pun dia tulis ke mana duit tu pergi. Itu kita panggil zero-based budgeting punya style. Lepas tu, kalau untuk yang baru first time nak cuba, oh macam nak try lah, nak buat sikit-sikit, apa yang Bakis boleh suggest adalah guna teknik smart 30 plan. Smart 30 plan ni ambil je 30% daripada income setiap bulan. Contoh kalau gaji RM1,000, RM300 lah kena ambil untuk bahagi 100, 100, 100, 10% untuk saving kecemasan dia, 10% untuk takaful dia, 10% untuk investment, pelaburan. Buatlah emas ke, saving ASB ke, ASB apa-apalah unit trust ke, anything, any investment. Mesti ada portion tu. Yang baki 70% tu, barulah you berhuha, barulah you get head fun, makan cake fries setiap minggu ke. Tapi kena ada allocation dia. Betul tak Don? Tapi buat kan, baru boleh pergi perak. Baru boleh pergi jalan-jalan. Kalau tak, tak boleh. Duduk kat rumah tu, buat kerja sampai dapat. Kalau Don kan, Don guna budgeting style yang mana Don? Don, lain punya 60, 70, 20. Pada lupa kita lebih je. 60, 20, 10, 10. Oh. So, plan. Tapi benda tu boleh adjust lah. Yes. Jadi kalau kita tarik, adjust. Betul. So ramai juga anak muda yang dia rasa macam, oh kalau influencer ni cakap kena buat budgeting macam ni, kena ikut cakap dia. Tak pun, benda tu you boleh adjust. Bulan ni you nak buat 60, 20, 10, 10 ke, bulan depan nak buat smart 30 ke pun boleh, tak ada masalah. Find something yang tak berat pada you, betul tak Don? Sebab orang lain commitment lain-lain. Gaji pun lain-lain. Gaji tapi lain-lain. Tapi problemnya sebab dia tak rekod. Yes, problem utama dia anak muda ni dia tak rekod. End up dia rasa, oh banyaknya dapat RM3,000 net salary ni, okeylah beli kereta Honda sebiji. City sebiji. I have a friend yang macam tu. So bila tanya dia, last service hari tu berapa kena? Dia kata RM1,000. Kau bayangkan, gaji RM3,000, service je RM1,000. Habis tu?
macam mana tu kan. Minyak tu. Minyak tu tak singgung. Road tax, takaful, insurance ah yalah. Semua tu lagi. Display kan. Display rumah ayo. Display kat rumah tak buat ke mana? Simpan. Sebab tu kena ada personal budgeting style. Okay, anak muda mesti ada, dah dapat gaji pertama, tulis siap-siap budget you, nak belanja berapa, nak belanja berapa. Baki tak nampak tau, ada orang yang masuk ke ni Don? Ada orang baru masuk. Ramai masuk, Baki nampak ada 5 orang je kat situ. Tak bergerak-gerak. Ada 15. Wah. Oh, lain saya ikut. Kan Balkis ni. Oh, tapi Baki cakap dengar tak? Dengar. Clear eh? Cuba suruh fan tu hi. Okay, cuba korang say hi sikit dalam komen tu. Baki tak nampak apa-apa. Nampak 5 orang je yang join. So, thank you semua yang sudi join malam ni. Tak senang. Okay. So, settle dah tips kedua, Don. Okay, so tips kedua, budgeting. So, sebelum nak buat budgeting, kena rekod lah kan. Alright. Betul. So, next, kita pergi yang ketiga punya tips. Okay, boleh baca tak? Okay, kalau korang ada apa-apa soalan, boleh drop dekat box yang ada question mark tu, okay? Nanti Bakis boleh tolong answer kan. Kita santai-santai je malam ni. So, Bakis nak teruskan dengan tips ketiga, which is pelbagaikan you punya savings fund dan juga sinking fund. Don pernah dengar tak pasal sinking fund ni, Don? Tak pernah lah. Sinking cost tahu lah. Sinking cost fund tu rumah kan? Benda cost yang tak boleh ni. Tak boleh. Lah, lupa lah ni tamat belajar ni. Macam-macam benda-benda yang dah burn lah. Tak boleh nak dapat lagi. Betul-betul. Sinking cost. Betul lah. Okay. Kalau dalam budgeting apa, dalam personal orang kata menguruskan kewangan, kita kena ada pelbagai jenis tabung. Tabung saving kita yang pelbagai, tabung sinking fund yang pelbagai. Sinking fund ni adalah satu tabung saving yang you buat untuk sampai target tertentu. Contoh, akhir tahun ni dah nak beli iPad baru. Tak pun nak beli iPhone baru, contoh kan. So kita buat tabung tu daripada bulan 1, okay nak simpan RM200 setiap bulan. Kumpullah RM200 sampailah cukup akhir tahun. Lepas tu duit tu kira burn lah juga, tapi belilah something yang kita nak. So dalam kewangan ni, bukanlah you tak boleh nak have fun, bukanlah you tak ada, orang kata tak boleh nak travel, tak boleh nak bersukaria dengan family. Bukan begitu. Apa yang you perlu ada is buat tabung yang pelbagai. Diversifikan your tabung. Meaning tabung kecemasan mesti kena ada satu yang senang nak access. Kalau apa-apa jadi, kereta rosak tepi jalan, you tahu nak guna duit daripada mana. And then you kena ada sinking fund yang pelbagai. Contoh you suka travel, buatlah tabung sinking fund travelling daripada sekarang. Simpanlah sikit-sikit. Lepas tu you suka kahwin. Bukan. Tabung kahwin. Nak kahwin. Kahwin bukan suka kahwin. Nak kahwin kan. So buat tabung kahwin. So kahwin mungkin lagi 2-3 tahun kan. So if you plan daripada awal, you boleh accumulatekan amount tu lebih banyak-banyak daripada sekarang. Tak adalah nanti bila rasa nak kahwin, oh, beratnya nak kena cari duit kan. Nak buat majlis besar-besar, tak boleh. Semua tu lah kan. So, buat tabung daripada sekarang. Tabung kereta pun sama, Don. Kalau nak beli kereta, janganlah esok tu pergi showroom kereta tu. Esok-esok jugalah kau nak angkat kereta tu buat balik Honda City sikit. Janganlah. Macam gitu. Beli Hot Wheel je. Oh, Hot Wheel lah. Kumpul Hot Wheel bagus. Itu yang kita mahukan. So, you kena ada. Selagi kita masih muda ni, cara untuk kita nak power kewangan kita, buat tabung yang pelbagai macam ni. Kadang-kadang tabung tu mungkin targetnya RM500, tapi sampai ke minggu sampai ke berapa bulan, bulan ketiga ke empat tak cukup lagi kan. Tapi it's okay, at least you ada tabung tu. So you tahu bila ada extra fund ke, you nak masukkan, letak kat tabung-tabung tu. So kalau ada kecemasan ataupun, bukan kecemasan lah, kita cakap asal kalau kita nak reward diri kita, ada satu tabung reward diri nak keluar. Kalau bulan ni dah beli baju, bulan depan janganlah pergi shopping baju lagi. Ni untuk yang wanita-wanita di luar sana. Janganlah. Kalau dah beli Hot Wheels bulan ni, Don, jangan beli lagi bulan depan. Tunggu next month. Selang-seli. Jangan beli semua setiap bulan. Ya, macam tu. Dia tak feel. Macam tu lah. Time Shopee sale. Oh, time Shopee sale je. Bagus. Setiap apa? 12-12, 11-11, 1-1, 2-2, 3-3 semua beli yang situ. Itu bulan-bulan tu. Okay. So, buat anak muda nak power kita punya finance, buat kita punya saving funds yang pelbagai, buat sinking fund yang banyak. Kalau lagi satu
tabung road tax. Kalau siapa yang ada kereta kan, nak bayar road tax ada ikut kereta kan. Kadang-kadang ada yang murah, ada yang RM70, ada yang 100 lebih. Boleh buat simpan sikit-sikit. Ni pun I dapat from my friends. Dia buat satu tabung tu dekat Mi app tu, dia letak untuk road tax. So setiap bulan dia masukkan RM20 ke RM10 ke, at least ada. So bila time nak bayar road tax, adalah dia kena cari duit 100 tengah tu from somewhere kan, dia dah ada dah tabung siap-siap. Road tax, bateri kereta, tayar kereta, semua boleh kumpul bulanan. Kita nak tukar tayar setiap bulan ke Don? Bukan, simpan bulanan. Tayar kan kalau pandai jaga, kalau rotate boleh 2 tahun. So, bulan-bulan simpan 2 tahun kemudian dah ada duit. Betul. Kalau tak simpan sikit-sikit tu yang gelap bahu. Kali kau kena tukar satu tayar 300. Itu 300 banyak pula, satu lebih kot. Itulah. Tengok jenis lah. Bagi punya kereta pun lately ni, seminggu ni buat hal. So banyaklah keluar. Itulah dia. Tak ada tabung untuk maintenance kereta. Ni pun bagi semua belajar agak. So kena ada satu tabung khas untuk kalau apa-apa jadi kat kereta. Kena adalah satu tabung yang kita boleh cari duit tu kat mana. So waktu kita tak banyak commitment family, tak ada commitment keluarga sendiri, buatlah sebanyak tabung yang boleh supaya kalau betul-betul perlukan, you boleh, you tahu nak cari duit kat mana. Tak adalah end up you ambil personal loan ataupun berhutang pada orang. Itu yang kita nak elakkan. Oh ya, credit card juga. Kita swap je. Pernah buat macam pro, macam pernah buat, selalu buat. Debit. Oh, debit. Alright, kita ada soalan. Transaction decline. Soalan. Tapi soalan ni tadi kat Don kot sebab Don dah jawab ni. Keluar ke daripada Putrilicious Homemade. Oh, ni mesti ada bakery kan, sedap ni homemade ni. Okay, so apa ni sebab 60, 20, 10, 10. So ni tadi, hi Fahmi. So soalan ni kepada Don lah kot sebab Don sebut tadi. So nisbah 60 ni adalah tadi tips yang kedua about budgeting. So apa yang Don pakai, 60% tu expenses dengan commitment. Termasuklah kereta, elang ibu apa semua termasuk. 20% tu untuk saving dengan investment. And then 10% untuk self-reward. So kalau korang nak setabak, nak pergi holiday, buatlah 10% tabung. And then 10% lagi untuk emergency lah, takkan full. So 60, 20, 10, 10. Tapi benda ni dia boleh, benda ni bukanlah korang wajib ikut. Dia macam ada guideline lah. So kalau tak ada guideline, nanti korang ingat 100% gaji, 100% tu memang untuk berjoli lah. Itu yang salah tu. Sebab aku, yelah dah penat bekerja kan. Sebab pergi pagi, balik petang, kadang balik malam kan. Dapat gaji nak berjoli kan. Itu yang silap. Harap menjawab Putrilicious underscore homemade. Alright. Okay. Kita boleh teruskan. Okay, so thank you Putrilicious for the question. Walaupun question tu pada Don. So, terima kasih kerana participate. Okay. Alright, so dah habis dah tip yang ketiga. Don nak buat summary ke? Nanti lah. Okay, alright. So bagi teruskan dengan tip keempat Alright. Okay, so tip keempat untuk kita ubah kewangan anak muda ataupun kita power kita punya financial adalah kita kena rangka portfolio kewangan yang mantap. So bila kita cakap pasal rangka portfolio kewangan yang mantap, bukanlah kita portfolio investment yang puluh-puluh ribu tu, bukan. I'm talking about financial pyramid. Don tahu tak financial pyramid ni, Don? Buat tak tahu. Buat tak tahu eh. Okay, bagus anak murid. Dengar cakap teacher. Okay, so dalam kewangan, kita ada financial pyramid yang mana bawah sekali yang paling utama, yang pertama sekali adalah takaful. Kita punya protection diri kita. And then yang kedua, layer yang kedua adalah savings. Maksudnya kita punya tabung-tabung simpanan kita tu lah yang untuk kecemasan juga. And then atas tu barulah investment. So selagi kita belum ada tabung savings macam zero lah. Zero savings, zero tak ada takaful. Kalau boleh settlekan yang bawah dulu. Baru you go for investment, apa-apa jenis investment pun dekat atas. Sebab just imagine you ada duit saving ataupun you buat duit, contoh RM2,000, you pergi laburkan tapi tak ada saving ni, saving you kosong, RM2,000 ni terus pergi laburkan, RM2,000 sikit sangat, RM5,000 ni lah you pergi laburkan, lepas tu tiba-tiba market correction, market tengah down, and then kita punya orang kata performance kewang, apa, investment kita tu agak menurun sikit. Yelah, market sentiasa up and down kan, dalam investment ada risiko,
So tiba-tiba you nak kena pakai duit. Bila nak kena pakai duit, keluarkan daripada investment tu, masa tu value dia RM3,000 je. Tak ke rugi lagi RM2,000 tu. So sebab tu penting you kena follow the flow daripada takaful, savings, barulah you invest ke atas. Jangan terus nonong naik atas pergi invest. Make sure ada juga emergency savings dan takaful. Okay. Sebab kaya. Ish, macam begitu. Kita kaya, tak kaya, gaji besar, kecil, semua bergantung pada macam mana kita follow financial pyramid tu. Ha. So rata-rata, memang bagi perasaan eh, rata-rata kat Twitter, orang tengok kawan-kawan, tengok influencer, tengok TikTok sikit je macam ush, seronok nak belajar trading ni, okay terus pergi. Tak ada plan orang kata yang nak buat saving dulu, terus pergi masuk crypto kan. So dah pernah jumpa tak millennials, anak-anak muda yang macam ni? Ramai. Ramai sangat. Lepas tu bila market down ke apa ke, minta tolong kita. Oh boleh advice tak? Boleh advice nak buat apa, nak buat apa. Alah masa tu pula baru nak cari. So dia kena screenshot waktu hijau dulu. Waktu hijau, screenshot, post. Waktu merah, ha, nonong seseorang dalam hujung bilik. Apa, tepi katil, tepi dinding. Ha, macam tu. Okay, so make sure kita rangka portfolio kewangan ni daripada sekarang. Daripada kita fresh grad, daripada kita masih study. Make sure you faham the triangle tu, the pyramid tu. And that ni bukan triangle konspirasi lain eh. Ini financial pyramid eh. Ha. Okay, financial pyramid boleh, ni boleh utamakan takaful. Yes, boleh Google. Kamu senang boleh letak kat live kan. So, utamakan bahagian bawah sekali, which is takaful dulu. Naik atas pergi savings, emergency savings you, barulah you boleh start investment. Okay, Don, saya ada soalan untuk Don, host. You sebetul ni, serius ni sebab mungkin soalan ni orang yang dekat dalam live ni pun mungkin tertanya-tanya juga. So ada orang pernah tanya juga dengan Baki. So bila sebenarnya kita perlu start buat caruman ataupun contribute dalam takaful as a fresh grad? Bila sebenarnya waktu yang sesuai untuk kita start? Kalau Don, apa yang Don selalu advice untuk kawan-kawan yang fresh grad? Kalau Don, Don dah start waktu belajar. So lain sikit. So, dia, lain sikit lah dia punya. Dia punya situasi lain. Tapi kenapa Don start waktu belajar? Sebab Don tahu ilmu tu dulu. Dia belajar kepentingan dulu. Dia ada duit. Sebab dia pun buat bisnes juga. Buat part-time juga masa belajar. So, dia terus start lah. Memang tak tangguh lah sebab dah faham kepentingan. So kita terus start lah. Ada duit, start. So first kali yang korang perlu memang kena faham dulu lah apa benda menatang tu. Kan? Isu dengan takaful pun beza. Dan dah faham. Then baru korang carilah quotation. And then carilah agent korang. Tu je. Tu je. So ada orang yang tahu daripada awal, dia buatlah daripada awal. Macam yang dalam live ni, jangan rasa macam I dah lambat, tak boleh buat, tak payah buat lah. Tak, jangan macam tu. Maksudnya ada orang juga pernah advice, kalau you fresh grad dah dapat kerja, once dah dapat kerja tu, dah dapat gaji pertama tu, terus cepat-cepat cari agent takaful, terus start buat protection diri you. Sebab ada orang family dia cover kan, contohnya mak ayah ada coverage apa, ada benefit kan dekat tempat kerja. So dia tak ada awareness tu. Tapi penting untuk you, ada untuk diri you sendiri. Dan ramai juga orang tanya, tapi kan takaful ni kan macam commitment, kena bayar setiap bulan. Yes, memang. Sebab tu the ideal I would say time to start is actually once you dah dapat kerja, tetap yang dah ada gaji tu kan, terus cepat-cepat protect diri you. Sebab yelah, tak semua orang pandai, orang kata buat part time job macam Don kan. Ada orang mungkin dia tak stable, kejap-kejap ada, kejap-kejap tak ada. So dia risau, tak boleh commit, macam mana kan. Nanti lapse pula policy semua tu kan. Honda boleh. Policy tak boleh. Itu kita kena kesedaran daripada awal. Okay. So itu adalah tips yang keempat, iaitu you have to rangka your portfolio kewangan yang mantap daripada sekarang. Daripada bawah ke atas. Okay. And then last but not least, tips yang kelima. Ada soalan ke? Baki nak jawab sekarang ke? Kemudian. Boleh je. Baki tak nampak soalan ni sebenarnya. Tu baca ke? Okay, Don. Nampak tak Don naikkan soalan? Tak. Daripada Fahmi. Fahmi.jpg. Oh, hai Fahmi. Fahmi, okay. Defend Baki sana. So, selalu confused whether nak cepat settlekan loan ataupun nak start invest. Ada tips ke? Okay, selalu confused whether nak settlekan loan. Okay. Depends, okay, thank you Fahmi for the question. Depends pada loan tu, adakah loan tu yang orang kata high interest ataupun yang flat rate. Yes, maksudnya kalau dia adalah flat rate atau contoh macam PTBTN kan,
Dia adalah apa loan yang bukan high interest. High interest ni macam credit card, personal loan kan. So kalau dia adalah personal loan dengan credit card, make sure kita settlekan yang high interest rate dulu. Lepas tu apa iaitu sebab diberikan betul keutamaan lah. Tapi kalau loan kita tu adalah loan macam education loan, education loan dia dia selalunya dia tak terlalu tinggi. So yang itu kita boleh orang kata along the way tu kita still contribute regularly and at the same time kita mesti ada allocation untuk investment juga. Sebab tu you kena ada personal budgeting. Personal budgeting tu lah yang akan bantu you untuk allocatekan siap-siap. 10% daripada gaji mesti invest. 10% untuk bayar hutang contohnya kan. So jadikan tu sebagai satu habit. Bila ada habit yang baik macam tu, in the end, for me, I would say dua-dua penting sebenarnya. Sebab kita tak tahu bila kita meninggal. Kita naklah meninggal dalam keadaan berhutang juga kan. Tak kisahlah education loan ke, apa-apa, SB financing punya loan ke kan. Tak kisahlah. Tapi, kalau you hanya bayar hutang sahaja, you tak ada aset yang grow for you secara aktif pun, somehow dia tak seronok lah juga. Sebab inflation makin lama makin tinggi. Price harga barang makin lama makin tinggi. So kalau kita sibuk bayar hutang, fokus pada hutang sahaja, macam mana kita nak teruskan kehidupan yang comfortable, nak menghadapi inflasi yang sangat-sangat yelah, memakan diri kita ini. Ya betul. Satu pinggan mangkuk makanan RM20 KFC. Nak pergi tanda sawah pun kena bayar. Jangan pergi kat private place pula, public place pula, kena pergi toilet. Pergi lobby hotel kan. Pergi lobby hotel kan. Pula KFC kan masuk RM2. Pula okay. So, harap jawab soalan. Okay. Dah tu. Fahmi boleh baca komen? Tak juga. Sorry eh. So dia Fahmi cakap faham to compare whether which one more cost saving and more profit. Please take clear. Alright. So next soalan daripada Syami dekat komen ni. So takaful okay. Dengan amenity saving mana dulu? Takaful. Amenity saving. Okay, ni bukan financial advice. Ini adalah personal opinion sahaja. Disclaimer. Disclaimer, mesti ada disclaimer. Sebab inilah. So, I think for me, I think takaful is more important. Is priority. Tapi macam saya cakap tadi lah, budgeting. Budgeting tu lah bantu untuk you segregatekan, allocatekan siap-siap setiap bulan macam mana. So, sebab takaful ni bila kita dah sakit dah tak boleh cover. Dah. I mean benefit dia tak sama dengan waktu kita sihat. Make sure takaful tu priority dululah kot. That's for me lah. Mungkin Don ada your opinion ke? Don ikut ni tadi Syakir ada jawab. Dua-dua kena buat serentak. So memang kena buat serentak lah sebab tadi Bakis dah share kan. Tak kena ada banyak tabung. So tabung takaful berapa persen. Let's say 10% gaji and then emergency fund 10% gaji. Sebab takaful dapat, kita dapat kalau kita kena apa kecelakaan kan. So kalau kita sihat kena buang kerja macam tadi tayar meletup ke apa, kita kena pakai emergency fund. Betul. Pakai tagak full. So dua-dua kena serentak. Yes. Alright. Okay, pandu lah Don. Bagi saja tiba. Hey, tiba. So korang kalau ni banyak fan Bagi kan. So korang boleh tengok lah posting dia. Posting dia semua colourful, cantik. Dia punya feed. Tak ada lah. Boleh follow ya Balkis ni. Alright. So next. Okay. Tips kelima. Okay, so tips kelima eh. Question kita hold dulu. Kalau ada apa-apa just drop dalam Dropbox kat situ. Okay, so tips yang kelima yang Balkis nak kongsikan adalah you sebagai anak muda, you have to choose your lifestyle sesuai dengan baju you sendiri. Meaning dengan abang kata lifestyle yang sesuai dengan kemampuan kita lah. Siapa yang kita pilih sendiri untuk berkawan, yes, ukur baju di badan sendiri ya. Siapa yang kita pilih untuk berkawan determines how much money you need to have to live your social life. So katakanlah kawan-kawan you suka melepak, kawan-kawan you suka merokok, kawan-kawan you suka shopping, you akan end up sama, 2x5 je macam diorang. And you sendiri tak mampu nak ukur diri, apa kemampuan diri you. Sebab Bakis dulu pernah masa Baki kerja dekat sebagai barista dulu, dapatlah income sebulan tu dekatlah macam 800 macam tu kan. So kongsi pengalaman lah ni. So bila Baki keluar dengan kawan-kawan yang sebab I went to a private college. So Baki keluar dengan diorang lepas final exam, sehari habis 1,000 swipe credit card.
sebab parents orang bagi credit card kan, swipe 1000, beli perfume RM500. So bukan kita nak cakap apa orang kata, ada orang kata macam YOLO lah, you only live once, beli je lah kalau you suka kan. Asal nak berkira-kira sangat, oi hamboi, masa nak berkira sangat. Kalau prinsip hidup Bakis adalah kita choose our own lifestyle. Bakis pernah spend so much gaji tu, end up rasa macam menyesal sebab kenapa nak ikut sangat. Sebab diorang spend so much, sangat banyak. Yang especially yang perempuan lah ya, tengok kawan-kawan kita spend banyak pun, kita jadi macam okey lah, jom lah belilah. Perfume ni lah, kasut ni lah, macam-macam nak beli kan. So sebenarnya you yang bertanggungjawab untuk pilih lifestyle apa yang sesuai untuk you. So lifestyle ni dalam shopping ke, makan minum, travel, ada yang suka jalan-jalan pergi Genting, kan musim-musim pergi Genting sekarang ni kan. Yang suka pergi Cameron, saya ajak pergi pantai ke mana ke, pergi taman pun dah bahagia dah, settle. Kita jangan, orang kata muda-muda kita ni ukur baju di badan sendiri. Focus on creating your, orang kata, asset yang generate income untuk you. Bukan untuk benda yang lepas 30 minit, lepas 1 hari dah tak ada apa-apa value dah for you. Bukan kita nak cakap tak boleh nak enjoy. Boleh, tak ada masalah pun nak makan. Macam Don kan, suka makan kat hotel, suka makan kat 5-star kan. Macam tu kita tak ada halangan. Cumanya kalau free, bagus. Yes, pergi waktu free ataupun orang belanja kan. Tapi kita punya sendiri kena tahu kita punya lifestyle macam mana. Sama lah balik macam kalau nak beli kereta kan. Ni sebabkan kewangan untuk anak muda. So bila you want to buy a car, bila you tengok kereta apa you nak beli lepas you dah dapat gaji pertama semua ni kan, you kena make sure kereta tu tak lebih 12 bulan gaji. Contohnya RM3,000. Contoh gaji RM3,000, sabar nak pakai kereta sekejap eh. Okay, kalau gaji kita RM3,000 setiap bulan kan. So kali 12, RM36,000. Kita kena cari kereta yang below 36,000 and below. Sebab itu kemampuan kita. Ingat, kereta pertama bukan kereta idaman you. Itu pesanan yang I selalu pegang lah. Kalau tengok orang kawan-kawan beli kereta yang best-best, asyu-asyu kan, kita macam ingat balik, remind balik diri kita. My first car is not my dream car. It's okay, I tak nak dapat, orang kata macam beli Honda City, belilah Honda, segala Honda. Lepas tu bila kena repair, kena spend banyak kan. So kita nak avoid lah kat situ. Rule of thumb beli kereta adalah 20-5-15. 20 tu 20% deposit kita bayar. And then 5 tu maksudnya kita buat loan 5 tahun sahaja. Lagi cepat habis loan lagi bagus. Kereta ni 5-7-9. Kita ambil 5 tahun lebih baik. And then 15% daripada income, maksudnya installment bulanan tu, yang budgeting tu, 15% allocate untuk loan kereta. Kalau gaji RM3,000, so 15% adalah RM450 setiap bulan. So sekarang Azia pun sebenarnya MyV 500 setengah. RM450 ni mungkin kereta Azia ataupun Saga kot. Saga pun tengok juga dapat ke tak. Tengok premium spec lah, tengok spec. So satu quote yang bagi nak share adalah wealth is what people don't see. Orang kata wealth tu dia tak sama dengan rich. Rich tu you ada duit 1 juta, you habiskan, you dah broke. Wealth ni adalah benda yang you boleh berterusan sampai berlegasi, seterusnya. Maksudnya apa bahasa Melayu dia? Dia bukan kekayaan. Tapi harta lah kot. More pada harta. So benda tu adalah benda yang orang tak nampak. You don't have to wear Gucci Prada bags to look to be rich. What matters is what's inside your bank account, what's inside your purse. Yes. Itu tips yang kelima saya untuk anak muda. Pilihlah lifestyle yang sesuai ikut kemampuan kita. And then Don, saya ada tips tambahan bonus yang keenam. Yes. Janji 5 tapi kita bagi 6. Sebab kita memang suka over deliver ya. Kita kat social media ni kita bagi je kan, sebab orang nak ilmu tambahan. So, bonus tips yang bagi nak kongsikan. Ay, jangan. Tak payah. Okay. So, bonus tips yang bagi nak kongsikan adalah lepas you dah dapat gaji, dah ada kerja tetap ataupun dah graduate, set in mind target untuk beli rumah. Fun fact, Chinese people, kalau diorang tak ada rumah, diorang tak boleh kahwin. So, just imagine orang kita ataupun Malaysian lah, technically semua Malaysian, bila fresh graduate especially, bila kita cakap pasal rumah, oh jauh lagi. Takpelah, lambat lagi takpe. Umur 30 nanti baru beli rumah.
tak ada mindset pun nak beli rumah waktu sekarang, waktu umur 25 ke, 26 ke, awal-awal tak nak. Fikir macam, sebab bila you tak put in your mind, memang benda tu takkan dapat. End up you akan beli rumah lambat nanti, waktu dah dapat gaji dah besar sikit ke. Tapi sebenarnya, dalam merancang kewangan ni, once you dah graduate, it's very good untuk you set the target untuk beli rumah. Kenapa kita set target untuk beli rumah daripada awal? Sebab loan tenorship tu, tempoh loan tu lebih panjang. So bila tempoh loan tu lebih panjang, installment yang you bayar bulan-bulan tu lebih murah. Ha, so kita, dan pentingnya, sekarang kalau beli rumah tu bukanlah you kena beli landed house, biji, banglo, biji rumah pertama you, bukan. Mindset kita kan selalu kalau parents kita ajar, beli kereta, ada kereta, ada kerja, ada kereta, ada rumah sebiji, enough lah, cukup lah tu. Tapi sebenarnya tidak. Lebih baik untuk you kurangkan liability macam kereta, tapi tambah aset macam rumah. Kita sewakan pada orang, dapat passive income setiap bulan. Contoh sewa bayar RM1,000 sahaja, tapi kita sewa, kita, bilik tu kita sewakan 3 orang, RM500, RM500, RM500. So dah dapat RM1,500, you bayar apa, bayar sewa, bayar dekat bank pun guna duit sewa orang bayar kat you. Tak payah guna duit pocket you sendiri. RM1,000 tu bayar kat bank, lagi RM500 you boleh pakai untuk buat investment ke, untuk buat beli emas ke, untuk savings you sendiri ke. So anak muda mesti ada satu mindset untuk start fikir, okay, I nak actually dapatlah satu rumah sebiji pun okay. Fine, unit apartment pun okay, as long as ada mindset tu. Lepas tu, itulah tempoh pembiayaan lebih panjang. Kalau ada orang kata mustahil muda-muda nak beli rumah ni, cuba buka YouTube. Berapa ramai orang muda dah ada rumah sendiri sekarang, dah pandai beli rumah sendiri sekarang. Sebab kan belajar daripada ilmu YouTube je. Kan ilmu-ilmu sifu-sifu yang share free-free semua tu kan. Berapa ramai yang dah belajar daripada situ, berapa ramai yang dah boleh buat dah. Tapi yang penting, back to basic balik lah, kena pandai buat duit. Tips yang pertama tadi. Kalau tak boleh kat situ, jangan cakap lah pasal nak beli rumah ke apa semua tu. Kena ada skill jugalah. Okay, so itu saja 6 tips yang Bakis nak kongsikan dengan semua. Sekarang belajar TikTok je. Nah, tu. Tengok TikTok pun banyak boleh dapat. Okay. Alik Syami cakap, anak muda hari ni dia target beli NFT. Lagi advance lah. Betul. Okay. Ramai eh. Sebab bagi tak boleh nampak lah korang ada dalam ni. So kita ada lagi tak nampak. 22 orang eh. Sampai ke 10 lebih ni. Wow. Thank you, Fonting. Perfect Balkis ni. Follower Balkis semua ni. Okay. Alright, so kita dah dapat 5 tips daripada Balkis tadi. So tips yang pertama kita recap sikit. Tips pertama cari duit. And then dah pandai cari duit. Kita orang kita sebenarnya cari duit ni tak ada masalah. Ini masalah pada yang tips nombor 2 tadi. Budgeting. Budgeting ni orang kita banyak ada banyak apa? Licih lah, susah kan. And then tips ketiga, kena banyakkan fund, sinking dengan saving fund. Betul. Then tips keempat, portfolio kewangan. Yang kelima, pilih lifestyle. So lifestyle ni lebih kepada siapa kita kawan, itulah dia punya reflection kita kan. Yes. Dan bonus tadi adalah kena target beli rumah dari waktu muda. So, betul. Dari muda ni dia banyak advantage lah sebenarnya. So korang boleh try and error, kalau silap boleh betulkan. Belajar. So bila dah besar nanti dah ada komitmen keluarga, dia dah susah. Susah nak buat silap tu susah. Masih okay. Ada pengalaman. Muda lagi. Okay. So tu siapa yang terlepas yang aktivitis awal tu, tak apa, diorang akan save life ni. Korang boleh tengok dekat profile dia. And then so sekarang siapa yang ada soalan boleh tanya Q&A session. And then kita akan suruh kita punya speaker Balkis untuk jawab. Dan kemudian kita akan buat quiz lah. So quiz jawapannya daripada live tadi. So Balkis akan tanya korang quiz. Dan siapa yang menang akan dapat grab voucher RM10 daripada ni host John, yang sponsor. So Balkis akan pilih 2 orang lah siapa yang bertuah nanti. So korang dipersilakan untuk bagi soalan. Tanya je soalan yang bagi soalan simple lah. Balkis ni power, korang bagi soalan yang complicated. Aduh ke? Saya tak nampak tau siapa yang boleh tanya kalau ada komen-komen tu. Nanti dia baca. Okay, so, so mungkin tadi yang boleh ataupun tuan tanyalah.
kalau kan tadi pasal hutang tadi, tadi siapa tanya pasal hutang, kan Fahmi tadi kan dia je punya method like snowball, avalanche, avalanche. Mungkin bagi Malaysia waktu buat method jadi tiga kan, tapi dua cukup. Ya. Kena semak fakta sebelum kita kongsi. Tak pasti jangan kongsi. Viral, jangan pasti, jangan pasti pula, tak pasti jangan kongsi. Ha, betul, saya setuju dengan Don. Kejap. Kita ada viewers dari Indonesia juga. Kita ada fikiran. Wow. Dari. So lah, kita ni international lah. Very international sekarang eh. Baru je baca post tu hari ni. Ada satu catatkan tadi yang macam tadi interest yang paling tinggi. Lagi satu principle. Tidak, kita jawab soalan lain. Jawab soalan ni dulu boleh. Boleh. Kita bagi comeback. Okay, so ada daripada Amirul Iqmal. Okay. Apa pendapat Balqis, duit ASD, KWSP kita invest dekat Genting. Genting Hong Kong kot HK, Hong Kong yang bankrupt. Pendapat? Duit ASB, KWSP yang, okay, yang KWSP kita invest dekat Genting, Hong Kong yang bankrupt. Ini asalnya isu yang, itu ada isu yang Hong Kong. Ya. Betul? Okay. Personally, Balqis tak boleh nak bagi any orang kata financial advice lah. Of course lah, disclaimer. Tak boleh bagi financial advice. Secondly, you kena faham apa yang you invest into dulu before you put your money into that thing. Sebab tak kisahlah you invest kat mana-mana pun, tapi sebab mana apa-apa risiko pun akan berlaku. Boleh berlaku anytime. Tak kisahlah Hong Kong ke, Genting ke, entertainment ke, Alibaba ke, semiconductor ke, macam-macam benda akan berlaku. So kita tak boleh expect what's going to happen to into the economy. Macam-macam benda boleh berlaku. So yang penting sekali, you kena tahu apa objektif you invest, untuk long term ke short term. Lepas tu, duit tu adakah it's from your savings ke ataupun memang excess cash. Sebab never invest your money into savings money into things that you don't understand. Dah lah jangan invest duit saving. Lepas tu invest dengan dekat tempat yang tak faham pula tu. So dia akan banyak orang kata bermain dengan emotional kita. So kalau macam personally, macam Balqis, kalau macam Genting ataupun entertainment, it's not my cup of tea. Sebab entertainment ni banyak unsur-unsur yang Balqis sendiri tak, orang kata tak yakin lah. Sebab contoh macam ada orang suka contoh macam Netflix ke, you know, entertainment. Tapi bagi-bagi my money should go to something yang manufacturing, yang lebih orang kata kita tahu dia punya tempat tu ke mana dan dia takkan ter berubah-ubah dengan keadaan orang kata trend. Sebab kalau you ambil contoh industri manufacturing kan, contoh ni ilmu kewangan sikit lah. Kalau you ambil, you invest dekat tempat ataupun industri yang manufacturing, contoh macam glove, kita tahu benda tu memang ada produk dia dan memang akan diberi kepada consumer. Tapi kalau kita invest kat tempat yang entertainment, macam bagi sejenis kalau macam syariah, no syariah tu bagi quite jaga juga kat situ. So entertainment ni kita tahu kan Netflix tu macam-macam apa yang dia guna untuk nak menghasilkan video, apa cerita-cerita movie-movie ni kan, ada elemen-elemen apa yang kita tak suka. So I don't want to be a contributor in that entertainment sector. So I'm not a big fan of entertainment industry punya investor. I'm more on benda satu tu, sebab tu kena faham kita invest kat mana and duit tu adakah excess cash ataupun savings, supaya bila dia bermain dengan emosi kita tu, kita tahu kita ada kita punya pendirian, sama ada kita okay ataupun kita akan tak okay, kita akan jadi stress ke, jadi tak ada tidur malam ke, macam tu lah. So that's my personal opinion lah sebenarnya. Harap menjawab lah. Siapa nama tadi? Amirul Iqmal. Okay, Amirul Iqmal, kalau you nak, sebab I tak nampak your question, so kalau you want proper explanation, mungkin Balqis boleh DM Balqis, nanti Balqis akan reply. Okay? Sebab lain tak nampak your question ni. Selain faham kita invest apa, kena tahu kita punya apa, risk. Yes, risk profile kita.
Ya, yeah, kita ni, yes, kita ni jenis agresif ke sebab Jadi, entertainment ni dia ikut trend. Ha, sekali orang tweet satu benda je, contoh macam crypto kan. Sekali satu tweet je daripada Elon Musk. Gemas. Ha, dia memang, ha, sebab tu jangan invest sebab trend. Sebab bila benda yang trend ni, dia you tak faham nanti kang. You just invest sebab trend sahaja. So invest tempat yang you nampak, oh okay, consumer goods, contohnya makanan, contohnya glove, contohnya semiconductor. Semiconductor, Apple pun pakai semiconductor. Samsung pakai semiconductor. Chip-chip tu kan, blue chip semua tu, tu kita tahu dia pergi ke mana. Entertainment ni trend semata. So I'm not a fan sangat lah. Tapi kena tahu sebab kita ada setiap orang tu berbeza portfolio kan, berbeza risiko dia. Betul-betul. Okay. Apa lagi? Kejap. Ada soalan lain ke? Ada, last. Daripada okay. Putih Licious tadi. Mm-hmm. So kalau soalan, okay, so kalau buat refinance untuk PTPTN atau any loan, mm-hmm, ada rekod yang tak cantik ke dekat C-series ataupun C-TOS? Oh, dekat credit score ke? Kejap eh. Kalau refinancing, I cannot give a definite answer sebab Pakis pun tak sure how refinancing impact dekat you punya Secrets dan Citos. Sebab refinancing ni kan macam-macam kan. Ada refinancing rumah, refinancing PTPTN, macam-macam jenis hutang kita boleh refinance, dan macam-macam bank yang kita boleh orang kata yang provide this kind of service. So kita tak tahu what are their terms and condition dekat situ. Tapi generally macam pernah baca hari tu dia macam effect tau. Tapi Bakis mungkin boleh come out in a different, mungkin Bakis boleh contact Putri ke untuk justify balik benda ni. Sebab I cannot share benda yang I tak pasti kan. So refinancing ni kena check dulu lah. Tapi yang thank you for the question Putri. Jadi pasti contact customer service lah. Contact customer service lah. Ingat tu contact saya. Yes, betul lah. Sebenarnya sebab setiap orang tu dia berbeza-beza kan bila kita talk about situs-situs ni. Setiap institusi tu lain. Yes, setiap institusi pun lain-lain. Okay. So, tu dah last soalan. Tak ada lagi soalan. Mm-hmm. So, marilah kita masuk. Yang saya ramai yang masih stay ni nak dapat grab voucher ni. Ya, yeah, betul. Berapa orang dah berapa orang stay ni? Ada 18 orang. So, okay. Esok lunch RM10. RM10 tu lepas aku lunch esok. Free lah. Ya, tu. Okay, faham. Thank you. Macam mana Putri? Alright. So kita dah habis Q&A. So Chris, apa Bakis nak bagi kat soalan tu kat diorang ni? Diorang ada soalan kan? Mungkin diorang punya soalan dulu kot. Tak pergi diorang tanya umur Bakis. Dah lah macam tu. Tak kata pula. Kena DM lain. Tu DM alright lain. So mungkin tengok balik apa nota tadi. Okay, points tadi. Ada lagi yang masuk eh. Terima kasih yang masuk. So selamat datang yang masih stay dan masih yang baru masuk. So sekarang kita tengah buat quiz. So quiz ni adalah soalan daripada apa? Jawapannya daripada live tadi lah. So soalan daripada Don. Kita ada dua soalan saja untuk quiz supaya ada dua pemenang. And then so first soalan daripada Don adalah berapa ratio yang tadi Balki cakap tentang pinjaman kereta? Oh. Nombor tu dan apa dia? Dia ada tiga ratio tadi. Tiga eh. Tiga. Tiga nombor lah. Tiga nombor. Mm-mm. So boleh jawab dekat komen ni. Sebab Baki tak nampak. Tak tahu. Tak nampak. Pakai apa mata tak nampak. Astaghfirullahaladzim. Ini technical issue ni. I jelas tak suka saya malam ni. Okay. First orang jawab. Puteri pun jawab 25-15. Betul ke Baki? Wah. Oh, betul. Tapi untuk apa tu setiap tu? Tambah lagi apa tu apa, 20 apa, 5 apa, 15 apa. Fatini dengan Kak Fatih pun 20 tu apa, 5 apa, 15 apa. Apa cepat dia dapat? Type. Kalau don't type memang menang lah. Uish. Boleh beli, tak boleh beli Hot Wheel eh. Kita kena stand by buku selalu. Yes. Saya ada dua buku. Saya speaker pun ada dua, kertas. Dan ni lagi detail lah Fatih ni. Dia lelaki dia sempat tiba. Syami jawab Syami. Come on guys. Voucher. Hari-hari.
Yahaya 20% deposit. Ni apa team Bakiz eh? 5% tempoh pinjaman. 15% ansuran bulanan. Betul. Sudah. Dia punya pemenang kita, first pemenang kita adalah Fariha. Alright, so aja. Fariha ni rasa dia geng etika kot. My friend. Tolong I mean DM Don, DM Don lah. Takut terlupa. Tapi Don. Tahniah. Rekod je nama. So pemenang pertama grab voucher RM10 eh. Fariha Yahaya. So esok makan free lah. Putih, okay, go putih. So, next soalan. Sebab ada Bagis pula. Please. Okay, soalan daripada saya adalah susah sikit. Kalau susah sikit, tak nak susah sangat. Tapi susah sikit. Okay, jap. Okay. Sikit. Soalan saya ni hanya orang yang datang daripada awal saja tadi boleh dapat jawapan yang betul. Okay, so benefit dekat orang yang join awal. Come on, Syami, Putri, come on. Dapatkan 10, dan tak payah. RM10 voucher Grab. Okay, soalan saya adalah Bakis ada kongsikan dua jenis apa tu? Dua cara untuk cari side income. Satu apps, satu lagi program. Macam program affiliate. So, berikan nama apps yang Bakis suggest tadi dengan program affiliate tu. Orang yang datang daripada awal je tadi boleh dapat jawapan ni betul. Siapa nak jawapan, DM tepi. Lepas tu kongsi kan, grab food RM5. Eh, grab. Ada dua je. Apps dengan program. So, kongsikan cara untuk buat duit. Walaupun you student ke, buat duit online je. Come on. Adakah yang betul? Fatin Azati. Kak Fatin jawab Troopers Shopee Ambassador. Yes, betul Kak Fatin. Itu dia second pemenang kita. Second pemenang kita malam ni. Ada sound effect lah. Alright, so pemenang tu masuk lepas dua tips eh. Putri melepas. Tak apa Putri, kita ada lagi next session nanti. Okay, tanya Kak Fatin dengan Fariha tadi. Fariha Yahya. So nanti kita DM tepi untuk voucher tu. Alright. So habislah kita punya kita punya session untuk berkongsi ilmu ni. So mungkin sesiapa yang kat sini nak belajar lagi pada Bakis ataupun nak servis Bakis kan. Sebab Bakis ni power sebenarnya. Walaupun dia masih muda. So mungkin Bakis boleh share, tak tahu, mungkin nak promote apa? Okay. IG ke? TikTok ke? Boleh. Okay, boleh. Alright. So, thank you so much to everyone yang stay sampai ke sekarang pukul 11:05 malam yang dapat voucher RM10. Tahniah atas usaha anda yang memberi duit RM10 tu, grab tu. Yelah, tahniah lah kerana memberi juga. Okay. So, Bakis merupakan seorang penasihat kewangan dan dalam investment lah. Unit Trust Investment, PRS dan juga Islamic Estate Planning. Merangkumi wasiat, hibah dan macam-macam lagi. Jadi kalau perlukan apa-apa servis daripada Bakis, boleh go to my Instagram account Bakis Farhana, BAKISFRHN, and boleh follow. Bakis akan kongsikan orang kata ilmu-ilmu kewangan yang simple, padat dan orang kata berwarna-warni supaya ilmu tu mudah faham untuk especially orang muda dengan visual-visual. Plus my service, my consultation all is free. So kalau perlukan apa-apa pertolongan di situ, bantuan, guide, assistance, boleh je DM Bakis. Feel free untuk WhatsApp, untuk DM, and I will help you mana yang kita boleh lah. Dan bila kita cakap pasal kewangan ni, it's a long term thing. So you have to make sure you bersedia untuk merancang untuk jangka masa panjang. Alright? Okay, itu saja daripada Bakis. Okay, so Don dah pin IG Bakis korangkan. Ataupun korang boleh tekan je dekat atas tu yang kat mata memandang. Dan korang boleh tekan je, korang boleh tekan profile Bakis dan follow. Korang tengok feed dia memang cantik kan. Cantik mata memandang lebih susunan dia. Don pun tak mampu buat. Okay. So sebelum kita tamatkan, Don nak mungkin tadi yang awal tadi korang tak masuk. So apa itu live IG live ni?
So Haji Life ni, diorang panggil dia Sembang Santai Don. So adalah Haji Life antara Don dengan invited guest. Then Don, Sembang Santai Don ni adalah, ni tahun kedua diorang buat. Diorang dah start tahun lepas, daripada Januari sampai Jun tahun lepas. So tahun ni start lambat sikit. So hari ni adalah first Sembang Santai Don untuk tahun 2022. Dan diorang invite Balkis. Sebab tahun lepas diorang invite Balkis tapi tak sempat nak masuk dalam jadual tu. So kita bagilah dia first speaker pada tahun ni. So insyaAllah Sembang Santai Don tahun ni setiap hari Rabu 10 malam dengan invited guest yang berbeza lah. So selalunya macam tahun lepas diorang akan rotate lah. Financial, business, self-development and then pasal personality. So tahun ni mungkin akan bawa balik topik-topik yang macam tu. So boleh follow Don juga untuk dapat update setiap minggu punya Sembang Santai Don, topik-topik dia. So dengan itu, berakhirlah kita punya Sembang Santai Don pada malam ini. Denny Ku, nice topic. Sorry Denny, dah habis Denny. Tapi by the way, semua live dari tahun lepas dan juga live tahun ni dengan termasuk yang Balkis ni, dia akan save dalam profile. So korang boleh tengok balik, unlimited time lah, tak perlu nak bayar apa, boleh tengok ulang-ulang. So untuk semua yang masih stay, 13 orang kot. Dalam 13 orang ni, 14 orang ni. So gue Balkis nak bagi ucapan akhir. Ucapan akhir? Oh tak adalah ucapan akhir. Just nak cakap terima kasih banyak sebab sudi luangkan masa untuk tambah ilmu. Yang baik tu datang daripada Allah dan yang buruk tu datang daripada diri Balkis sendiri. So kalau perlukan apa-apa clarification, justification, boleh je DM Balkis anytime. Balkis akan bantu. Kucing pun dah datang. Ya, awak nak bagi kata-kata akhir ke? So daripada Don as host, terima kasih kepada semua yang stay dan join. Dan terima kasih juga kepada Balkis dengan kucing dia. Dia pun nak masuk live juga kan. Okay. So selamat malam. Stay safe dengan take care semua orang. Dan itu habislah live kita malam ni. Assalamualaikum dan selamat malam. Terima kasih. Thank you, Don. Bye-bye. Bye-bye.